Okay guys, ramai yang tanya cikgu kan, cikgu dekat Cyberjaya Lakeside tu training kat mana sebenarnya kan? Okay lah, cikgu tunjuk lah. So daripada entrance, pintu masuk ni Cyberjaya Lakeside ni, kamu kena tahu dekat depan sana tu ada Shahberry. Kalau kamu tahu Shahberry tu, kamu pergi straight je. Cikgu rasa kamu tahu kot tempat ni. Kalau orang duduk tak TPP apa semua, dia tahu ni tempat ni. Okay, cikgu akan tunjukkan tutorial kat mana sebenarnya pusat training kita ni yang cikgu orang cakap ni kan. Okay, ni entrance eh. Ha, dia ada lah, dia punya blocker kat sini. Cikgu ambil daripada luar ni. Korang parking kereta kat tepi-tepi ni lah. Biasa orang parking kereta kat tepi-tepi ni lah. Dulu cikgu duduk kat sini. Lepas tu cikgu pindah pergi Prima. Duduk kat sini je, tempat lepak cikgu pun. Okey ni, faham eh? Ha, ni tempat ni cikgu harap kamu familiar tempat ni. Okey. Dia parking tepi jalan je, sama ada belah sini atau belah sana, tak kisahlah. Sini ada jalan kaki. Okey, dia entrance dia pun satu je. Sini dia entrance je. Okey. Bagi tutorial supaya kamu tak tanya-tanya lagi kat mana, kat mana kan. Jadi cikgu dah tunjuk kat korang. So bila korang masuk je, okay, korang masuk je dekat entrance ni. Cik lawa pula lah pagi ni. Okay, masuk. Biasanya kita akan berkumpul dekat wakaf pondok depan tu. Okay, kita masuk je sini. Kita akan berkumpul kat wakaf depan ni lah. Nampak ada wakaf tu, ha, situ. Ada tempat duduk apa semua. Biasa berkumpul kat situ lah, kat sini. Ha, bila dah berkumpul semua ada kat sini, dan kita akan gerak lah. Gerak ke mana? Kalau pergi ke kanan, ke Pullman, kita nak pergi ke kiri. Tapi biasa kamu tak pergi sendiri lah, pergi ramai-ramai lah. Okey, dia akan tunjukkan lah. Sekarang korang cakap, cikgu cakap mengaruk pula kan, mana ada waktu pusat training kat sini. Kan, okey. Awal pula lah pagi ni kan. Cuaca macam ni, cikgu hari ni nak berlatih pakai kamera Nikon D3 cikgu ni. Nak berlatih pakai shutter speed apa semua kan. So macam ni lah keadaan dia kat sini. Lawa pula lah dengan apa ni, mentari birunya kan. Cikgu pula banyak barang pula bawa ni. Aduh, ingat tadi nak buat apa ni, field recording, tapi macam malas pula. Tak apalah, field recording tu anytime ni. Okay. So kat tengah-tengah ni ada macam bonggol kat atas ni. Ha, ni bukan sini eh. Ha, bukan sinilah. Kita akan ke depan lagi. Jalan. Ha, ni daripada pondok tu menghala ke kiri lah ni, kiri. Belah kiri. Jalan ni kalau kita ke straight je, dia akan tembus dekat I8 Putrajaya. Ha, ni biasa cikgu naik basikal ikut jalan ni lah biasanya. Basikal pun tak baiki lagi kan, kena baiki basikal apa semua. Start naik basikal balik lah. Ok, kita berjalan. Nak kata jauh tak jauh, jalan je. Berjalan. Ni ada rumah-rumah orang. Takat ni yang geng U12 tahun ni yang dah pergi. Siapa yang? Arisha, Lina, Bunga. Siapa lagi? Raina dengan Adni. Okay, kita akan masuk jalan ni. Jalan lagi. Okay, kita akan jalan lagi. And cikgu pun dah lama sebenarnya tak datang sini. Biasa sejak-sejak nak kena start balik lah, working out. Badan pun dah berat lah ni kan. Cikgu harap lens tak kabur lah ni. Jalan lagi, depan sikit lagi. Cikgu ya jalan. Haa, makan-makan nampak lah ni. Dulu apa,
dulu U15 pun selalu cikgu bawa sini sebab yalah asyik kat padang sekolah je kan, bosan juga kan. Ha, tukar-tukar sekali sekala pasal lah kan. Ha, dekat PICC ni lah. Apa ni first team cikgu lawan dulu dekat padang equestrian kebangsaan 2019. Tu pun kalau dia orang ingat lagi lah. Kan kalau dia orang dia orang ingat eh, appreciate lagi lah. Tapi korang pun mungkin akan lawan juga kat sana nanti. Tengok pada venue ni kan. Kita yang kelas-kelas korang ni dah kelas-kelas pro dah. Dan diorang dulu cikgu latih tak sampai sebulan pun. Korang ni berbulan-bulan cikgu latih. Bahkan ada yang bertahun. Kan? So ya, tak apalah diorang-diorang lah. Kita-kita lah. Okay, kita sambung jalan lagi. Sambil sembang. Kan? Cikgu kat tengkuk cikgu ni berapa kilo ni? 3 kilo. Kan? Kamera kat tengkuk cikgu ni, D3 ni. Semata-mata nak tunjuk korang lah tempat training kita. Kan? Nanti kan korang cakap cikgu kari lah, apalah, mana ada. Takut parent korang lah query. Korang tak apa lagi, takut parent tanya kan. Sebab tak pernah-pernah pun lagi berlatih kat tempat-tempat macam ni kan. Jadi kita akan berlatih kat tempat-tempat macam ni lah. Habis je sesi fotografi ni, pergi makan kat mama. Then tengok lah apa aktiviti hari ni. Tapi langit biru lah hari ni, cantik langit kan. Cikgu ambil pakai DJI ni pun dia punya, cikgu suka dia punya colour dia ni. GoPro pun lawa agak gambar ni. Kita memang kita beli pun barang-barang yang lawa nak ambil gambar korang. Takkan nak beli kamera cik ayam ni tak ambil video dengan gambar korang kan. Kita jalan lagi guys. Macam jauh je ni cikgu. Tak jauh mana. Dalam 10 minit sampai. Kalau korang dah biasa kawasan-kawasan ni, tahu kan ni. Dia ada rumah orang tepi ni. Apa ni, pakcik tu pun dah tahu dah. Sekali-sekala cikgu datang bawa budak. Sekali-sekala tak apalah, tak selalu sangat kan. Tak selalu sangat bising kat dia kat tepi rumah dia kan. Macam pakcik ni pun dia dah tahu dah. Cikgu selalu buat training kat sini. Anak dia pun kadang-kadang tu tengok-tengok intai-intai kan. Diorang main apa ni. Sebenarnya diorang main rugby. Sebab tu cikgu cakap rugby ni kat mana-mana boleh training. Asal ada kun. Kun tak ada pun tak apa. Bola je. Ada bola je boleh terus main. Kan? Flexible. Relax. Nak sampai lah kita ni guys. Nak sampai lah. Kita jalan sikit, depan sikit lagi. Cikgu berat dengan barang ni. Lepas ni nak kena berhenti je, ambil-ambil gambar dulu sikit. Kan? Halang-halang kan. Okey, jalan masuk dia. Sebenarnya kawasan tu tepi ni je. Tepi ni je. So, bila korang dah sampai area-area ni. Kan? Nampak tak tu rumah orang ni? Rumah orang yang first korang sampai ni. Naik atas ni. Naik atas ni dia ada macam lorong rahsia dia. Tu nampak. Ni lorong rahsia ni. Ni rumah orang ni. Ada kolam renang apa semua. So masuk kolam rahsia ni. Ni jangan masuk sini, rumah orang. Masuk sini dah sampai. Inilah tempat kita training. Okey lah kan. Boleh lah dalam 6 orang 3 lawan 3, 4 lawan 4 boleh lah ni. Nak bawa satu tim tu payah juga. Tak ada lah mana pun. Padang sana dah penuh dengan rumput dah. Sini dah biasa main. Lepas training apa semua, berehat kat sini. Ada tupai guys. Nampak tak tupai dah? Tak nampak. Ha,
inilah dia tempatnya, tempat training Cyberjaya Lakeside. Saya ada pokok lagi ni. Sini ada swimming pool, nak terjun kena minta kebenaran tuan dia. Tak boleh lah, ni rumah orang tepi ni. Kau ingat rumah ni murah-murah ke? Rumah ni harga dia paling kurang 4-5 juta punya ni. Rumah orang have-have ni. And so cikgu pun dah berpeluh-peluh dah ni. Jalan sikit pun dah berpeluh-peluh dah. Kita nak on the way balik dah. And cantik pula pemandangan pagi ni ya. Kita nak cikgu datang ambil video pun semua, ambil gambar. Nak test cikgu punya 70-200 punya lens. Cikgu selalu guna lens ni dekat kamera lama. Dan cikgu beli body baru ni, body full frame ni, cikgu try, nampak okey, boleh lah pakai, tak payah beli lah apa ni yang 2.8 punya. Yang ni 3.5 ni pun cikgu rasa dah okey dah. And kalau nak bokeh betul tu, tukar lens yang 50mm 1.8 je. Sini memang tempat orang berehat lah guys, orang bersenam, jogging apa semua. Okay, cikgu sebenarnya nak buat free recording hari ni, tapi macam banyak motor-motor ni. Tak boleh, lain kali lah free recording ni. Okay, so macam ni je live kat sini guys. Study skala. Kalau tak nak buat kat tempat tadi pun, area-area sini ada je kawasan-kawasan yang boleh korang buat training. Suka-suka je nak swim ball je. Happy-happy nak, nak korang tahulah sejarah rugby ni kat sini macam mana kan. Apa kaitan dia PICC, apa sejarah PICC kat ujung sana tu dengan team yang cikgu pernah bawa dulu kan. Jadi tapi itu semua sejarah guys. Dah 4 tahun dah. Kejap ya, 4 tahun ni. Kejap je 4 tahun ni. Tapi yalah, itu semua orang kata kisah lalu lah, sejarah lah tu. Kan orang-orang yang terlibat pun tak tahu dah pergi mana dah. Dah ingat ke tak pun tak tahulah. Kan dah dia orang ingat lagi ke tak pun tak tahulah. Kalau dia ingat dan alhamdulillah, kalau dia orang tak ingat pun tak apalah. Cikgu nak stop sini kejap, nak ambil gambar dulu kejap. Sini teduh sikit kan. Nak ambil gambar kat sini dulu. Okay guys, sampai sini saja. Ciao.